sehat. Se mentah asin ya sedang nak gini kejing trek kita. Ini di slipar nih. Ini nak bang elam tas ni. Colo. Kau wak penghinam tu meh. Nula ya. Ini dia buat sumar pi itu terakhir ni. Dan kita bayar i. Tadi dia di guide buat mulai lam ini. Pak Bursin. Mana dia jaga aja, mas enam mana jaga. Sebelabin ki bayat ki turis kena berhati cuman nama batik betor. Rasa tanjuar bayi. Rasa tanjuar bayi bong haba setiap pinjat play dekat jaga ke bah. Belai. Ani kenyar. Se kelinci kalau ngapu tuh. Nabi ayat kiski. Mari ya teng kau mau. Ya teng kle. Nah, saya kerjanya kalau don kena kentam tak. Malay kentai, ingin layak cepat. Atlas, lap ini ka. Saya udah terlalu rai, udah rak kau nerai. Ngawar rak tu sini lejong, hamba mentah. Dong oh ya dong. Siapa? Oh my thing man. Bola. Weak bridge bro, weak bridge. So don't we kena obring dia. Kena wan la deng lai jaket tu beli meeting ban. Ya kan ya. Eh mahal deh. Ya tam ju ke anti ya semua di sana. Pak lai saya. Pak ya tu kan. Look at it rich. Wow. Just wow. It's a weak bridge. Okay, so well. One J one. This is scary. Oh, John Nur yang bikin. Kemun dah duduk ni. Kenapa yang kau buat tuan? Cak cak je. Kena lang. One.
Go, Joby! Huh? Bawa lagi. Berit. Hati. Ini sudah tip-top lagi. Tentang ini pulang ini timbang macam nak suah. Sebab Jovi hidang lagi you. Ha? Masuk apel. Masuk apel ni. Wow. Ini betul-betul ni gaju keberan kawan. Nak adidas bro. Ini ni baju. Hidang pelan dah kenun sengkut ke video. Lapan pasti lah pekat. Keren lagi you. Keren. Ada orang pekat. Mula kau mana? Thanks for watching my video. Nee, bom dia orang pekat. Pekat. Dah, boleh view bro. Kini orang page kini ke video. Ngah dengan perkut nak kat tu. Senang pekat mau aje. Bye bye. Thank you.